macam mana nak jadi confident bila kita pergi interview. Untuk video kali ni, Rena dah janji Rena nak share pasal tips untuk jadi confident bila kita pergi interview. So, mungkin ada Rena punya viewer ni yang lepas je tempoh PKP ni dapat panggilan interview. Kita tak tahu kan rezeki, mungkin ada yang dalam sepanjang tempoh PKP ni ada yang apply kerja dan sebagainya. Kita tahu ekonomi sekarang tak banyak company-company yang mungkin ada dah buang pekerja, ada dah buang staff, dan ada juga company yang mungkin akan ambil staff lain kan. Okey. Bagi mereka yang akan pergi interview. Okey, ikut pengalaman Rena cakap Rena nak share tips macam mana kita nak jadi confident bila kita interview. Okey, pengalaman Rena sejujurnya setiap kali Rena pergi interview, Rena sangat mudah untuk tarik hati interviewer yang interview Rena. Yang pertama mesti kita buat kita punya resume cantik-cantik kan, yang complete, yang cantik, yang kemas, yang teratur, yang tersusun setiap point dia tu. Resume kita dah cantik, baru dia akan panggil kita untuk face to face punya interview lah. Rena pun pernah interview orang sebenarnya. Masa tu dekat Forex punya company ni lah. Dan untuk Forex company ni yang kita hari-hari datang office analyse market semua, kita perlu ada team. Dan untuk kita cari team kita tu, kita kena buat interview. Okey. Bila kita interview orang ni, selalunya candidate ni dia akan bila interviewer cakap macam ni, okey, boleh perkenalkan diri awak ataupun explain sikit tentang diri awak ataupun briefly explain about yourself. Selalu candidate ni yang Rena tengok, diorang suka sangat cerita balik apa yang ada dalam diorang punya resume. Kan dalam resume kita ada nama penuh, kita pernah bekerja dekat mana, pengalaman kita apa. Itu semua dia ceritakan balik. Bila interviewer suruh explain tentang diri kita secara ringkas, dia pun explain balik apa yang ada dalam resume. Hello, interviewer ni diorang boleh tengok resume kita, diorang boleh baca. Jadi no point kalau kita explain balik apa yang ada dalam resume kita dan kita explain balik cakap dekat dia. Boring. So, apa yang interviewer nak tengok sebenarnya ialah karakter kita. Macam mana kita bawa diri kita ni. Sebab kita first time jumpa dengan diorang kan. Dan pertama sekali, tips dia ialah jaga eye contact. Okey, selalunya interviewee yang datang interview tu, Rena akan tengok mata dia selalunya takut nak pandang kita. Rena tak tahu kenapa. Dia takut nak pandang kita, dan bila dia explain diri dia, dia sama ada tak pandang tempat lain macam ni lah. Contohnya, awak ni, korang ni interviewer Rena, dan Rena adalah interviewee kan. So bila korang tanya terangkan sikit tentang diri anda, macam tu je. So Rena pun cakap, nama saya Rena Muhammad Noor, saya berasal daripada Kuala Lumpur. Saya nampak tak mata tu macam sangat tak confident. Okey, yang pertama sekali untuk majikan nampak kita ni seorang yang berkeyakinan tinggi bila kita bercakap tentang diri kita, ialah mata kita pandang mata diorang, seorang demi seorang. Kalau kata kita tak boleh nak pandang direct sebab kita gugup lah, biasalah orang nak datang interview ni kan gugup kan, kita pandang antara dua kening. Ini tips yang Rena pernah dapat daripada orang lain lah. Okey, antara dua kening ni kita pandang dekat sini. Bila kita pandang dekat sini, dekat area, bukan dekat dahi lah, dekat area sini kan, dekat area sini, bila kita pandang dekat situ, kita seolah-olah memandang tepat kepada matanya. Itu tips yang pertama lah. Jaga eye contact. Jangan pandang bawah. Okey, muka kita tu jangan pandang bawah, jangan pandang kita punya file, jangan pandang apa yang ada dekat dalam bilik tu, tapi pandanglah orang yang depan kita tu. Okey, first kali dia nampak, okey, budak ni memang bagus ni. Sebab bila orang nak cari candidate untuk company dia, first dia akan cari orang yang confident lah. Sebab bila ada apa-apa isu kan, dia boleh buat kerja tu. That's why kita kena jaga eye contact dulu. Okey, tips yang kedua, body positioning. Kita kena, cara kita duduk melambangkan macam mana karakter kita. Okey, dalam bahasa Englishnya dipanggil power stance.
Power stance. Betul. Power stance. Macam mana, apa maksud power stance tu? Power stance ni maksudnya kita menggunakan space yang ada dekat sekeliling kita ni supaya sama ada kita nampak lebih besar atau lebih kecil. Maksudnya kita nampak lebih badan kita lebih besar ke apa? Maksudnya lebih besar. Okey. Bila maksud lebih besar dan lebih kecil tu, bila kita duduk membungkuk, tangan kita macam ni dekat atas peha kan. Dia seolah-olah menampakkan kita ni sangat low confident. Lepas tu dia menampakkan kita ni apa yang kita cakap tu tak betul. Walaupun kita cakap tu fakta tentang diri kita, tapi body language kita menceritakan segala-galanya. Kita tak yakin dengan diri kita. Macam itulah bila kita kadang-kadang kan tengok interviewee datang kan, macam badan dia macam tu, tunduk, lepas tu gitu, tak boleh. No. Itu jaga body positioning. Kalau boleh dada tu biar up, bahu kita tu kan daripada macam ni kan, biar up, bahu kita tu ke belakang, kepala kita tak adalah mendongak, tapi kiranya macam sama level lah, sama level dengan apa yang kita tengok tu. So kita punya lengan ni, tangan kita ni, kita bukan macam ni, bukan kat depan. So, dan bukan juga terlalu apa, mendepa. Just nice je, letak dekat tangan. Tapi macam ni korang tengok kalau Rena letak tangan kat depan dan Rena letak tangan kat belakang, kan lebih confident tu macam ni. Tu maksud dia body positioning. Okay. Body positioning ni, okay, yang tips nombor 2 ni ialah body positioning. Dalam tips body positioning ni ada power stance, iaitu kita gunakan space kita yang ada kat sekeliling kita. Okay, jangan menunjukkan diri kita terlalu low confident. Bila kita tunduk, kita tunjukkan diri kita confident. Bila kita gunakan space tu, maksudnya kita naikkan bahu, ke belakangkan bahu kita, muka kita jangan tunduk tapi sama level dengan apa yang kita pandang tu. Okay, nampak tak? Body positioning pun menunjukkan kita ni ada confidence yang tinggi. Okay, tips yang ketiga ialah be still. Be still maksudnya kita jangan bergeraklah, kita jangan terlalu. Kadang-kadang orang yang datang interview ni dia suka pegang pen, dia suka goyang-goyangkan dia punya pen kan. Dia sebab dia nak hilangkan nervous kan. Selalu orang nak hilangkan nervous ni kita tengok dia goyang-goyangkan pen, ketuk-ketuk dekat meja. Kalau tak ada pen pun dia macam quiz dia punya file kat depan dia tu kan, dia bawa file dia yang original copies JCJ semua tu dia letak atas meja. So dia quiz lah file tu. Lepas tu kadang ada yang pegang tie untuk lelaki kan, dia godek-godek lah dia punya hujung tali leher tu. Sama juga dengan perempuan, ada yang betul-betulkan tudung. Tak payah. Bila kita nak tunjukkan kita ni confident, kita just be still, relax. Okay, relax. Kita dengar. Bila kita dengar interviewer tu tengah bercakap, tengah explain pasal company dan sebagainya, kita dengar dan kita angguk. Bila kita angguk selepas setiap ayat yang dia explain, kita angguk menandakan kita ni faham lah. Angguk, senyum, relax. Okay, company ni kita ada sediakan gaji sekian-sekian, so awak akan ada OT, so kita pun gitu. Tak payah nak macam tak payah sangat nak menunjukkan yang jantung kita tu tengah berdegup kencang. Benda tu normal. Orang semua akan rasa nervous bila interview kan, tapi tak payahlah kau nak tunjuk sangat. Just relax. Relax tu, bila kita cara nak relax ni, kita tengok balik point nombor 2 tadi, body positioning. Kalau kita duduk pun tak tegak macam ni, kita memang rasa makin nervous. So untuk relax tu, kita tegakkan badan kita, belakangkan tangan kita, so kita akan rasa macam relax je. Okay, point yang seterusnya, point yang keempat ialah smile and enjoy the process. Kebanyakan orang yang datang interview ni, bila dia dah nervous, dia susah sangat nak senyum. Baiklah, bila kita senyum, kita menunjukkan bahawa diri kita ni sangat berkeyakinan tinggi. Sama ada kita pergi audition ke, kita pergi interview ke, kita pergi tak kisahlah, kita keluar ke mana-mana, kita jumpa dengan klien ke. Bila kita start dengan senyuman dan kita maintainkan senyuman kita tu, dia menunjukkan yang kita sangat yakin dengan diri kita sendiri. So senyumlah sepanjang interview tu,
dan enjoy the process. Jangan terlalu rasa macam memang betul kita betul-betul nakkan kerja tu. Tapi bila kita terlalu macam orang kata try hard sangat kan, dia nampak macam tak jadi. Poin yang seterusnya, bercakap sepatah-sepatah dan slow pace. Itu antara satu kelemahan Rena dulu sebab Rena bercakap terlalu laju. Rena pergi mana-mana pun orang akan cakap, Rena kau ni cakap laju sangat. Sampai bila Rena pergi interview pun, pernah ada juga interviewer yang cakap Rena cakap laju. Tapi akhirnya Rena dapat juga kerja tu. Okey. Cuba apa poin yang ada dalam kepala kita yang kita nak sampaikan, kita cuba cakap slow and steady. Lagi satu poin, kita jangan tunjuk yang kita ni desperate tau. Jangan tunjuk yang kita ni desperate nak kerja tu. Tapi yes, memang betul kita datang interview tu sebab kita nakkan kerja tu. Tapi kita janganlah tunjukkan sangat kita ni desperate sebab bila kita tunjukkan sangat, dia seolah-olah nampak macam kita ni push. Kita push interviewer tu jadi diorang jadi tak selesa dengan kita. Nampak tak? So, bila kita buat diorang tak selesa, dia akan fikir banyak kali lah nak ambil kita bekerja sebab bila nak ambil kita bekerja ni, kita akan bekerjasama dalam satu department kan. So, mungkin dia akan nampak kita ni macam tak sesuai untuk bekerjasama dengan dia. Lagi satu, bila interviewer tanya ada apa-apa soalan, kalau boleh memang kita nervous, tapi kalau boleh jangan jawab tak ada. At least tanyalah satu soalan. Tak kisah apa, pasal OT ke, pasal allowance ke, apa-apalah, tapi at least tanya satu soalan. Jangan bila interviewer tanya, okay, any question? No. So bila kita bertanya satu soalan, pertama menunjukkan kita betul-betul minat nak kerja tu tanpa nampak desperate, nampak relax je kan. Yang kedua, kita nampak ada karakter kita tu strong. Bila kita mula bertanya soalan, menampakkan kita ni memang nak gain info dan kita nak tahu lebih lanjut tentang pekerjaan yang kita apply tu. Jadi, bila interviewer tanya, okay, ada apa-apa soalan sebelum kita akhiri kita punya sesi interview ni, korang jawablah, ada. Itulah antara tips-tips yang penting. Dia banyak lagi tapi Rena share tips-tips yang penting lah untuk kita nampak confidence depan interviewer. Okay, masa Rena pergi interview, apa yang Rena selalu cakap, macam ni tau. Bila dia suruh explain tentang diri sendiri, so Rena pun share lah, ikut tips-tips yang Rena bagi. Cara kita duduk, lepas tu cara kita jaga kita punya eye contact, body positioning, dengan suara kita tak terlalu ke dalam sampai orang tak dengar dan tak terlalu lantang. Just nice. Sila perdengarkan suara sebenar anda. Gitu, bukanlah. Okay, sila explain tentang diri anda. Sila explain sikit tentang diri anda. Oh, dia tengok dah resume. Okay, Rena Muhammad Noor, boleh tak explain sikit tentang diri awak? Nama saya Rena Muhammad Noor. Rena menetap di Ceras, Kuala Lumpur. Bagi Rena, bila kita bercakap dengan interviewer tu, biar kita nampak natural. Yang paling penting, biar kita nampak confident. Dan untuk nampak confident tu, kita kena jaga kita punya level suara, kita punya tone suara, kita kena jaga kita punya eye contact, kita kena jaga kita punya body positioning, cara kita duduk dan penggunaan tangan kita bila bercakap. Tak terlalu macam terlalu excited lah macam, oh, saya kerja dekat company ni memang best gila, saya buat, nampak tak tangan tu dia macam tak perlu macam tu. Just relax. Masa saya kerja dekat CIMB Bank dulu, saya bekerja sebagai mortgage consultant. Saya buat sales dan marketing. Saya akan keluar ke office ejen hartanah ni dengan tujuannya saya akan build relationship dengan semua ejen-ejen ni dan kemudian setiap kes ejen-ejen pembeli yang beli rumah, diorang akan hantar kes pada saya. Sebabnya setiap hari saya tunjuk muka dekat office ejen hartanah ni. Oleh sebab tu saya dapat banyak sales dan saya dapat banyak commission. Gitu. Tak adalah. Korang explain lah yang betul. Tapi itu contoh je yang menunjukkan kita ni sangat suka dengan kerja kita yang sebelum ni. Itu paling penting lah. Kita, walaupun kita ada masalah dekat tempat kerja lama, sama ada dengan klien, dengan office mate, dengan bos, tapi kita tak perlu explain benda tu. Kita explain yang benda kita suka dekat tempat kerja lama. So, itu menunjukkan kita ni sebenarnya seorang yang berfikiran positif. Okay, so itu sajalah yang Rena nak share. Tapi Rena rasa kalau korang lebih nak jadi confident,
korang kena rekod diri sendiri setiap hari. Sama ada bangun pagi ke, okey, bila korang dah letak kamera, korang cakap, okey, hari ni saya buat sarapan lempeng cicah dengan sambal sardin. Memanglah benda tu korang tak perlu post pun kat mana-mana. Itu tujuan dia supaya bila korang rekod diri sendiri, korang dapat tengok balik video diri sendiri dan dari situ korang nampak cara korang bercakap, cara korang posture badan korang macam mana. Lepas tu cara korang pandang kamera macam mana. Dan daripada pembikinan video tentang diri sendiri pada setiap hari akan menjadikan korang lebih confident bila bercakap depan orang dan itulah yang aku buat dulu. So itu sajalah kot yang Rena nak share. Kalau korang ada idea ataupun nak Rena share tentang apa lagi, korang boleh komen dekat bawah ni ataupun korang boleh terus email Rena. So Rena sertakan Rena punya email juga dekat bahagian description video ni. Okay, jumpa lagi untuk video yang seterusnya. Salam sayang dari hati ke lensa kamera. Saya Rena Muhammad Noor. Bye. Kejap. Jangan lupa pakai Magic Eye Lips untuk jadi lebih confident. Kalau korang nak pergi interview, pakailah Magic Eye Lips ni sebab dia tak nampak macam over sangat bila korang pakai. Calik sikit dekat bibir, calik sikit kat pipi, dah nampak macam so natural gitu. Dah over pula aku ni. Okay, bye.